yum, no, yum. Ari ada, ari dia kira. Goblok kan ini nang sistem hari yo. Ya. Dia tak ada UV atli. Goblok. Kami mau main mai. Ari ada. Nang kui cu ah. Suk aja si beauty. Dokat kuat. Ada pai bak tahu kat kat. Ini bang harus pun. Tuh. Ya. Tak perlu dia. Ini dah senam sport. Nah ni full ni. Come on, come on.